Betul. Saya mulakan dengan satu isu yang telah menimbulkan kemarahan orang ramai, iaitu pendakwaan terhadap dua orang cikgu. Cikgu Chong Kien Meng dan Cikgu Lau Tek Wah di Mahkamah Majistri Georgetown pada enam hari bulan Oktober yang lalu. Kerana tindakan merotan seorang pelajar pada dua tahun yang lalu. Dalam hal ini, saya dengan penuh hormat memohon kepada kerajaan, khususnya Jabatan Peguam Negara, untuk menarik balik pendawaan ini saya yakin tindakan kedua-dua guru ini dilaksanakan dengan niat yang baik. Iaitu untuk mendisiplinkan pelajar berkenaan. Pada 30 tahun yang lalu, ibu bapa berterima kasih kepada cikgu jika anak mereka dirotan sebagai tindakan disiplin. Kini, ibu bapa membuat laporan polis dan menjaman sekolah jika anak mereka dirotan oleh cikgu. Kita perlu tanyakan bersama, adakah standard pendidikan dan disiplin pelajar kita pada hari ini lebih baik berbanding dahulu. Seterusnya, saya merakamkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri atas penambahan 1,500 tempat pengajian untuk izazah sajarah muda dalam sekolah bidang kritikal termasuk undang-undang perakaunan ekonomi pembankan dan kecerdasan buatan AI dengan izin di Universiti Awam. Saya cuma ingin memohon kepada kerajaan bagi memastikan untuk tahun-tahun yang akan datang semua pelajar STPM yang mencapai keputusan cemerlang dalam purata nilai grade kumulatif PNGK 4.00 dijamin mendapat tawaran untuk mengikuti bidang yang mereka memohon di universiti awam dan dengan beasiswa penuh. Kita tidak mahu isu pelajar cemelan STPM tercicir daripada tempat pengajian di Universiti Awam berulang setiap tahun. Seterusnya, saya mencadangkan agar Belajawan 2026 dimasukkan satu whole of government approach dengan izin yang menyeluruh untuk memerangi online scams, money laundering serta jenayah kewangan terkini termasuk fake emails, ghost texts, phishing links, deepfake, fake Mask voice over calls dan bentuk penipuan yang lain. Kerajaan wajah mengubah undang-undang baharu atau meminda undang-undang sedia ada bagi menangani online scams yang semakin kompleks hal ini dengan menyelaraskan semua agensi di bawah satu plan induk yang efektif dan holistik. Dan seperti betul belanjawan 2026 juga telah memperuntukkan sebanyak 200 juta ringgit kepada Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL untuk manfaat penjaja. Saya memohon peruntukan 30 juta ringgit daripada itu diperuntukkan bagi membina semula pasar jenjang utara kepada bangunan pasar moden dengan dua atau tiga tingkat. Saya juga memohon peruntukan 1 juta ringgit untuk menaik taraf lapangan hijau di lot 19226 Jalan Kuang Gunung di kawasan Parlimen Kepong. Selain itu, saya menyuruh agar DBKL melaksanakan ban, banci semula untuk mengenal pasti penduduk ASA yang benar-benar layak serta berstatus B40 di Jinjang Selatan, Jinjang Selatan tambahan bagi tujuan pemberian pampasan kerumahan Banci semula juga perlu dijalankan ke atas 28 gerai di pusat penjaja Metro Prima. Lesen penjaja yang tidak aktif di sana patut dibatalkan dan susunan gerai diatur semula dengan mewujudkan 14 gerai di zon harapan sebagai tempat halal dan 14 gerai di zon belakang sebagai tempat tidak halal. Tan di Dipertua, minggu lalu kita dikejutkan dengan gangguan bekalan elektrik di Lembah Kelang, Negeri Perah dan Johor yang berpunca daripada masalah di stesen penjaja bebas IPP, Edra Power Plant di Melaka. Sukar untuk difahami bagaimana masalah di sebuah IPP di Melaka boleh menjejaskan bekalan elektrik sehingga ke Kuala Lumpur, Perah dan Johor. Setiap tahun, tenaga nasional berhad membayar berpuluh bilion ringgit kepada syarikat-syarikat IPP. Adakah ini standard perkhidmatan yang sepatutnya kita terima? Oleh itu, saya mencadangkan supaya kerajaan membuat kajian semula yang menyeluruh ke atas semua kontrak dengan syarikat IPP. Tindakan ini bukan sahaja boleh meningkatkan perkhidmatan mereka, malah mungkin boleh menjimatkan perbelanjaan kerajaan. Minggu lalu juga, Yang Bohamad Marang ada. Yang Bohamad Marang membuat kenyataan bahawa PAS tidak menambahkan calon Perdana Menteri atas sebab keselamatan. Beliau mendakwa, mendakwa terdapat risiko calon Perdana Menteri PAS akan disogok dengan jokong emas atau diletakkan dada dalam kereta bagi menghalang calon pas itu daripada bertanding. Memandangkan kenyataan ini amat serius dan boleh menjejaskan imej dengara, saya meminta pihak Polis Diraja Malaysia dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengambil keterangan daripada Yang Borhamad Marang untuk mengenal pasti individu atau kumpulan yang didakwa terlibat dalam perbuatan jenayah tersebut. Atau adakah ini Sekadar cerita dongeng yang direka oleh Marang Untuk terus memperdaya Penyokong PAS Akhir sekali, Tansi yang dipetul Berkenaan dengan cadangan tidak demokratik Juga daripada ahli parlimen PAS Untuk melalang Malaysia Daripada menghidangkan arah Saya ingin menegaskan Bahawa hak untuk minum Atau tidak minum arah Adalah hak individu orang bukan Islam Malah syarikat Penerbangan daripada negara-negara Muslim, daripada Arab seperti Emirates, Etihad, Qatar Airways dan Gulf Air sendiri menghidangkan arah kepada penumpang mereka. Kepada PAS, ya, yeah, kepada PAS. Kepung, Jika boleh. begitu tidak sukanya kamu, saya carangkan saya PAS menubuhkan syarikat penerbangan sendiri. laluan, boleh. Ah, panggil PAS airline. Boleh, bagi, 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 okay? bagi laluan sikit. Nanti, nanti, nanti. Masa ada. Ah, itu pun <laughs> ah, PAS Airlines sendiri. Marilah kita sama-sama menanti berapa lama Saudi pas Air, eh, Air, eh, Pakistan tutup. Eh, Air, ada sembilan. Tak siang itu. Airline betul. tak, tak sediakan arah. Ha. Kepun nak. Kepun tak nak pergi tak pergi. Tak tak tak. Tak pergi. Ha, tak tak. Sila yang amat tak ah. pergi. Tubuh tubuh saja. Syarikat Pas Airline. Marilah kita sama-sama menanti berapa lama Pas Airline ini dapat bertahan sebelum bankrupt. Sekian saja. Ya Muhammad, ya Muhammad, Kepong. Terima kasih. Dah. Ya, ya, ya. Saya nak minta. Ah, saya bagi laluan kepada dia. Ya. Ah, ya. Tangga batu minta sikit. Nah, minum arak tu di APA lain. Minum arak dalam tu. Sampai ah, mabuk. Ya Muhammad, Kepong. Tangga saya batu, ke saya tangga nak, batu, batu minta, minta laluan. Pandangan yang Muhammad Kepong. Uh, berkenaan dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh ahli-ahli parlimen pembangkang. Kita lihat kerajaan bersungguh-sungguh untuk membantu rakyat. Pelbagai program direncanakan dan berulang kali dalam pembelentangan belanjawan, kerajaan cuba untuk memberi tumpuan kepada masalah masyarakat dan rakyat. Kenyataan yang dibuat oleh Yang Berhormat Pengkalan Cepa baru-baru ini, yang membandingkan negara Malaysia kepada Palestin. Dalam satu ucapan Yang Berhormat Pengkalan Cepa telah menyatakan bahawa di Palestin, asalnya orang-orang Palestin memberi ruang dan peluang kepada orang-orang bukan Palestin untuk datang ke Palestin. Dan selepas datang ke Palestin, orang-orang di Palestin telah dipinggirkan di mana uh, keutamaan orang-orang Palestin tidak diberi perhatian. Seolah-olah membandingkan negara kita kepada Palestin. Satu kenyataan yang sungguh tidak bertanggungjawab. Apakah pandangan yang berhormat berkenaan perkara ini? Bolehkah ia mencetuskan polemik perkauman setiap kali daripada parti PAS, setiap kali daripada Perikatan Nasional? So, saya nak tanya pendapat yang berhormat Kepung. Apakah yang wajar kita buat berkenaan kenyataan-kenyataan ahli-ahli parlimen pembangkang terutamanya PAS yang selalu memecah belahkan masyarakat majmuk di negara kita. tadi saya uh, yang... bagi Betul. saya setuju bagi batu Kenyataan ahli parlimen PAS itu bukan saja tidak benar, ia menghasukan Jadi saya ingin kerajaan menyiasat panggilan polis SPRM menyiasat kalau boleh tangkap ahli <laughs> parlimen tersebut. Saya bari, Baik, beri bagi bagi tangkap batu Ibu sikit. Ibu. Dah uh, ada dua okay, bagi lagi. Bagi saya, saya. Ha. Sebenarnya saya menyokong persoalan yang dibangkitkan oleh Jelutong. Dan saya nak mohon pandangan Yang Mohd juga. Adakah pihak Yang Mohd rasa ada perlunya pihak Perikatan Nasional dan juga pembangkang secara keseluruhannya menyangkal atau menyokong apa yang telah dinyatakan oleh pengkalan cepat itu. Kalau mereka sokong, kalau mereka tidak menyangka, tidak menyatakan apa yang ditulis. Ini bukan dia cakap, dia menulis kat, kat Facebook, kat social media. Kalau mereka setuju, maksudnya mereka setuju bahawasanya semua yang bukan bumi putera, semua yang bukan Islam adalah bersamaan dengan Zionis Israel yang melakukan genocide. Kalau Perikatan Nasional dan Pembangkang tak setuju. Kalau mereka tak setuju. Mereka perlu mengeluarkan statement atau menyatakan secara jelas dalam perbahasan dalam Dewan Yang Mulia ini. Mereka tak setuju dengan apa yang dinyatakan oleh pengkalan cepa dan pengkalan cepa hmm? perlu didenda ke dihukum ke diambil tindakan. Kalau tidaknya, ini akan mewujudkan satu presiden yang sangat berbahaya di mana seorang ahli yang berhormat telah menyamakan semua yang bukan Islam, bukan bumi putera bersamaan dengan Zionis Israel. Ini kita tak boleh terima. Apa pandangannya Yang Pohon Mat? yang betul. Selain daripada saya menyuruh PDIM, SPIM menyiasat, saya juga menyuruh Menteri Komunikasi menyiasat keterangan penggara cepat sebab dia menulis di Facebook dia. Menyiasat dan ambil tindakan undang-undang terhadap beliau. Yang Pohon Mat, yang Mat, boleh lagi. Sekian bagi, terima kasih. Bagi, ba dada, tak bagi tak ke? Dia dah kata sekian terima kasih lah. Minta oh, maaf lah, lah. ni. Sekarang saya jemput jerai.